Ni bukti ni. Mana ada seller tiba-tiba hantar. You know what? See this. The fuck JNT ni? Ni JNT, nampak ni JNT. Barang baru sampai tadi. Okay. Seronok dah seronok ah. Seronok dapat jam man. Dah seronok. Sekali buka. Nah. Angin. Angin. Aku pun macam... aku rasa tak pakai lagi jam tu. Siapakah yang pakai? Oh, Pokemon. Ah, malas nak cakap. Benda tak payah aku nak curi bang. Agak-agak le. Kita penat-penat beli. Ni bukti ni. Mana ada seller tiba-tiba hantar begini. Ada solar tape JNT mana ada? Eish.